Semestinya uh, membayar zakat adalah wajib bagi mereka berkemampuan untuk menunaikan uh, pembayaran zakat tersebut bagi kita menyegerakan dan juga untuk memastikan agar uh, apa jua yang diusahakan dalam aspek pembayaran zakat itu khusus pengagihan kepada anaf, uh, uh, asnaf akan dapat uh, dibahagikan dengan seadil-adilnya. Jadi pada hari ini kita akan bercakap berkenaan tentang Kutipan Zakat majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Bersama dengan saya adalah Tuan Zamri Ahmad Suhaimi, Ketua Pelan Pengarah Bahagian Kutipan majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Assalamualaikum, selamat pagi Tuan. Waalaikumsalam. Oh, Um, ya, sudah pasti penghujung tahun ini uh, mereka yang layak membayar zakat dan juga berkemampuan akan berkira-kira untuk yeah. membuat pembayaran zakat. <coughs> Dalam aspek pembayaran uh, zakat pendapatan ini, uh -huh. mungkin boleh dikongsikan bagaimanakah uh, usaha dan juga caranya supaya kita mengetahui dengan lebih uh, lanjut berkenaan tentang uh, tugas, kewajipan dan juga kaedah pembayaran zakat pendapatan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para, uh, para uh, penonton dan pendengar. Assalamualaikum Malaysia yang dirahmati Allah sekalian. Berhubung berhubung kepada dengan zakat pendapatan ini. Ya. Maknanya pendapatan ini kita perlu buat pengiraan setiap tahun. Uh -huh. Ha maknanya setiap hujung tahunnya kita kena buat kiraan. Kan uh -huh. kadang-kadang ada orang bayar zakat tu dia bayar uh, sama saja. je. Tahun ni 1000 uh, tahun depan pun 1000 uh -huh. eh uh -huh. tapi sebenarnya kita kena buat pengiraan. Uh, setiap tahun kita kena buat pengiraan mungkin yeah. ya, kita punya pendapatan tu dah ada kenaikan yeah. ya, Gaji dah setiap tahun ada kenaikan uh, Mungkin pada tahun ni mungkin overtime lebih ke yeah. Ada komision buat dropship macam-macam lah sekarang kan uh, uh, yeah. Jadi kita kena buat pengiraan dulu uh, uh. Kita tak boleh nak terus dia yes, kata nak bayar aje. Okey, nak bayar sibu, ah kita rasa cukup. Ah sedangkan kalau kita kena buat pengiraan yang sebenar mengikut tafsiran ah yang sebenar, mungkin kita kena bayar lebih pada itu. Okey, kadar itu bagaimana tuan kalau diikutkan yang yang paling asasnya itu. Akan 2.5%. Ah yang paling asas ni maknanya hmm. uh, pendapatan kasar kita dalam okay. tempoh setahun hmm. uh, kita beri penolakan kepada perbelanjaan asasi yang kita benarkan. Okey. Ya, yeah. pola asasi itu adalah dari segi perbelanjaan diri, hmm. isteri, hmm. anak-anak, ya yeah, tanggungan kita dan sebagainya. Ya. Yeah. Hasil uh, penolakan tu baru dikenakan zakat 2.5% saja. Okey. Ha ya Allah kata apa ni Allah kata wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Dalam harta kita itu ada hak milik orang yang susah yang meminta-minta dan orang yang susah yang tidak meminta-minta. Dua setengah peratus ya je. Allah minta dua perpuluhan lima peratus saja. Sembilan puluh tujuh lima lagi tu kata orang di 9 tu pokok dek kau lah. Hmm. <laughs> lah apa, kan? lah. Ha, ha. apa nak pokok buat. apa nak lah buat kan. Hmm. Ha, jadi dua ni lima peratus untuk asnaf yang lapan itu. Alhamdulillah. Ha, ya, asnaf fakir miskin yang kita nak santuni banyak lagi asnaf asnaf ni ya, ya. Eh yang, yang ha, semakin hari yang memerlukan bantuan apa semua tu. Hmm. Ha, daripada dua perpuluhan lima peratus yang tuan-tuan Bayar itulah yang kami akan uh, agihkan. Yeah, uh, can, jadi uh. Uh, definisi pendapatan ini termasuk hmm. gaji. Ya. pendapatan perniagaan Pernagaan. pendapatan berbentuk uh, mungkin hadiah dan sebagainya termasuk hadiah pun uh, dikirakan pendapatan dividen uh, dividen uh -huh. mal mustafa namanya uh -huh. uh, hasil pendapatan yang yang kita dapat uh, apa jalan sekalipun dengan cara yang halallah okay. uh, yang haram tu tetap uh, tidak boleh diistiharkan zakat uh -huh. uh, ya pendapatan gaji pokok allowance, bonus komisen side income ke okay. ataupun yang uh, contoh yang yang dah pencen ataupun yang dah bersara hmm. ya yang bersara dia dapat uh, apa ni uh, imbuhan persaraan hmm. ya bulan-bulan tu patut ada kerja lain pula okey ha, jadi kena campur dua-dua tu hmm. ataupun hmm. dia tak kerja hmm. Dia tak kerja hanya uh, tumpu kepada apa uh, pencen sahaja okey ha, yang tu pun kadang-kadang orang salah faham hmm. Dia kata saya dah tak kerja ustaz hmm. ya saya dah tak kerja Uh, macam mana nak kena zakat hmm. eh, Saya pension je okay. kan? Buat apa tuan mempension Pension saya tak banyak lah Ada 8000 ribu ah, <laughs> Jadi 8 ribu tu sama Macam kerja <laughs> kita yang Kerja ni yeah, yeah. Jadi wajib dia kena kira dulu hmm. ah, Kira dulu sama ada Kena ataupun tak kena ah, ah, Dan okay. setiap tahun pun Kena kira juga hmm. Takut kita Kita estimate Kita bayar tu Takut tak cukup okay. ah, Kalau ada berlebih tak apa hmm. eh, Takut tak cukup Kalau tak cukup ni Maknanya seolah-olah kita dah Uh, makan hak orang lain. Ah okay. uh, yang tu kita bimbang tu. Uh, hmm. ya itu juga kita nak Menceritakan berkenaan kalau tertinggal mm -hmm. ya sedikit. Uh, Bagaimana boleh digantikan semula ataupun boleh dikodokkan untuk pembayaran zakat yang yang tertinggal itu. Ah uh, okay. Dia uh, kodok ni maknanya macam kena ganti balik Ya mm -hmm. eh, kalau kita pinjam eh uh, buat loan ke apa ke kena ganti juga. Ya okay. eh, itu kita dah dapat Uh, pinjaman daripada mana-mana bank. Hmm. So kewajipan kita kena ganti balik. Ya eh, begitu juga dengan Allah SWT ni. Yeah. Kita ni dah dah banyak dah kita menggunakan eh uh, nikmat-nikmat yang Allah bagi pada kita ni. Hmm. Yeah. Sekiranya terlupa nak bayar zakat. Hmm. Ya mungkinlah dulu-dulu 5 -dulu, uh, tahun, 10 tahun yang lepas dalam keadaan jahiliah masa tu ya. Hmm. <laughs> Zaman jahiliah. Jadi bila dah Tersedar ini. Contohnya mungkin dah dapat uh, penerangan dan sebagainya. Dah dapat hidayah. Dah dapat hidayah Allah SWT. Mm. Lah, kan? Jadi kita nak bayar balik macam mana? Mm. So wajib kodok balik semula. Okay. Uh, wajib kodok balik semula. Mm -mm. Bagaimana yang <coughs> dia tekankan. Dia jelaskan oleh Imam Bali dan Imam Syafi'i. Mm -mm. uh, mengatakan ketika penunaian zakat itu dapat dilakukan dengan segera. Yeah. Maka orang yang mengakhirkan penunaiannya itu dianggap ceroboh ah ha, maknanya kepada kewajipan zakat itulah ya. sehingga dia mesti bertanggungjawab terhadap pencerobohan yang dia lakukan maknanya kena qada balik semula hmm. wajib qada balik semula hmm. macam mana nak kira ustaz hmm uh, carilah balik EA form EC form ke apa-apa yang dulu-dulu tu okay. uh, cari balik semula kita kirakan balik hmm. uh, kalau rasa masa tu nak kena bayar tu banyak hmm boleh ansur-ansur. Okay. Ha boleh ansur-ansur bayar sikit-sikit sampai habis-habis. Ha ya yang salahnya tak bayar langsung. <tuk> ha itu <tuk> yang kita takut tu. Okey. Hmm. Uh, boleh kita bertanyakan uh, <tuk> untuk uh, ya uh, bagaimana untuk membayar zakat khususnya di Majlis Agama Islam Negeri Sembilan dan bagaimanakah kaedahnya tu. Ah uh, okey. Kaedahnya terlalu banyaklah ya yeah. terlalu banyak ya yang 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 terkini ini semudah di hujung jari je ya mm -hmm. semudah di hujung jari dengan melayari kita punya portal portal bayaran zakat kita www.zakatns2u.biz mm -hmm. ah ha, ya Baik. Ha, boleh tengok di di TV tu mm -hmm. ha, boleh tengok uh, ataupun melayari kita punya laman web ya uh, www.zakatns.com.my uh, jadi boleh bayar melalui uh, uh, zakat.ns2u.biz tu sebelum buat pembayaran tu ada pattern nak kira dulu pun boleh. Yeah. Uh, kira dulu berapa yang kita kena zakat hmm. uh, dan nak tengok kita punya nisab dan sebagainya, kita boleh tengok kat situ. Uh, okay. Jadi sekarang kita uh, kalau rasa was-was, boleh datang ke pejabat kami. Okey. Ha, di kaunter kaunter perkhidmatan main khususnya di uh, di, di, di 9 ini Disember ni kita buka 2 uh, setiap hari, setiap. Termasuk Sabtu Ahad. Seter termasuk Sabtu Ahad dan cuti umum dah. Nanti Krismas nanti buka juga. Hmm <coughs> hmm. Ha, ah yeah. hingga 31 di setiap. Ah ya, sehingga 31 Disember. Ya. Yeah. Ha, okay. itu yang yang uh, waktu office hour lah. <coughs> yeah. Yang yang melalui online ni yeah. 24 jam. Ah ha, kan 24 jam. Ya. Ha, siang ke malam ke pagi ke subuh ke nak nak bawa bayaran hmm. boleh je melalui kita punya portal tadi www.zakatns2u.biz ah ha, klik yang kat situ ha, kat mana-mana kita berada mungkin tak sempat nak pergi bercuti dan sebagainya ah ha, klik yang kat situ okey ha, boleh buat kiraan boleh buat semakan dan boleh buat bayaran kat situ okey ha, semudah itu je. ya tuan hmm. kita disyariatkan untuk uh, ingin membantu orang itu hmm. kalau sebolehnya membantu ahli keluarga yang terdekat hmm. ya kalau ingin di um, ya agihkan hmm. zakat itu kepada ahli keluarga yang terdekat yang hmm. susah ini ...apakah dibolehkan dan bagaimana caranya? Okey. Uh, untuk uh, sebaiknya kita menyerahkanlah zakat ini... ...urusan uh, kutipan dan agihan ini kepada pihak yang berautoriti. Okay. Lah. Yang antara ini majlis agama Islam... Negeri-negeri uh, ataupun pusat-pusat uh, kutipan dan pusat-pusat agihan zakat di setiap negeri. Maknanya bila kita uh, menyerahkan kepada agensi-agensi ataupun institusi yang uh, berwajib ini, maknanya sudah tentulah zakat itu sampai kepada asnaf yang selayaknya. Jadi sekiranya kita mempunyai seragam agama kita yang kita rasa layak dibantu, uh, kita Uh, utarakan kita bawa senarai nama saudara-mara kita itu ke pejabat-pejabat zakat ataupun majlis-majlis agama Islam hmm uh, uh. supaya bantuan itu mungkin kalau kita bantu mungkin kita uh. boleh bagi 100 je uh. eh kalau melalui majlis agama ataupun pusat-pusat zakat ni mungkin lebih pada itu dia boleh dapat okay. ha, contohnya misalkan kalau dia Uh, tergolong dalam fakir ataupun miskin uh -huh. Kita bagi bantuan fakir miskin yeah. eh, Kalau anak dia pula nak belajar Kita boleh bagi bantuan uh, pelajaran pula yeah. Katakan ada lagi anak Atau keluarga dia yang sakit lagi uh -huh. eh, Yang memerlukan uh, Rawatan dan sebagainya uh -huh. Kita bantu lagi Baik. Ah, so kalau kita sendiri kita nak bagi pada dia mungkin tak sepenuhnya kita boleh cover. Ya, kita ya. ah, tak konsisten. Kalau, ah, tak konsisten lah sebenarnya. Kalau uh -huh. misalnya kata kalau sakit, kalau bila dia dah layak untuk dapat bantuan daripada majlis agama atau uh -huh. tu, mungkin selama-lamanya contoh macam kalau kata sakit buah pinggang. Yeah. Ya. Dia kan nak buat dialisis apa semua tu. Hmm. Uh -huh. Mungkin seumur hidup dia kita akan tanggung. Ha, ...daripada zakat yang tuan-tuan bayar tu. Alhamdulillah. Okay. Ya. Hmm. Uh, tuan, sedikit perkongsian... ...kalau untuk membuat pembayaran zakat... Hmm. ...bagi ahli keluarga... ...atau sahabat handai yang uzur... ...yang hmm. dapat membayar zakat dan sebagainya... ...apakah dibolehkan? Okey. Uh, dibolehkan... Hmm. ...maknanya kita wakilkan hmm. kepada... Uh, ...pembayar zakat itu... ...yang, yang hmm. tak dapat nak ke kaunter kita... Hmm. Eh, ...kita boleh wakilkan. Beritahu dia... ...okey, kita nak bayarkan zakat untuk dia. Okay. Ha, ya. Kalau tadi... Kadang-kadang ada juga, ya kadang-kadang ada juga pembayar zakat kita ni dia nak uh, touching dia tu, nak apa, nak nak bayar zakat tu dia nak ke kaunter juga. Uh, kadang-kadang bawa lah, uh, apa ni, wheelchair tu tolak masuk ke office kita. Yeah. Dia sendiri nak rasa dia... Uh, perasaan nak bayar zakat itu mm -mm. Eh, tapi kalau tak dapat nak datang juga okay. uh, boleh wakil tak ada masalah baik-baik eh? uh, jadi baik. sampai baik. duit tu insya-Allah ya okay, insya-Allah hmm. uh, boleh pergi ke laman sesawang Majlis Agama Islam Negeri Sembilan Ah uh, boleh ya untuk mendapatkan maklumat lanjut berkenaan uh, pembayaran zakat dan sebagainya yeah, terima betul. kasih tuan Zamri Ahmad Suaimi hmm. Ketua Pengarah Bagian Kutipan uh, bagi uh, Majlis Agama Islam Negeri Sembilan kepada yeah. dengan kami ya terima yeah, kasih ya. tuan kerana bersama kami insya-Allah tunaikan zakat sebagai suatu kewajipan kita bersama